Aku ajak kamu kemari bukan untuk mengambil faham. Aku ajak kamu kemari semata-mata untuk kamu dengar saja. Jangan mengambil faham. Kenapa? Faham itu milik Allah Subhanahu Wa Taala. Saya sebagai saya itu cuma sekadar memberi tabligh, menyampaikan. Tapi sesungguhnya yang memberi faham itu Allah Subhanahu Wa Taala. Itu juga bagi Rasulullah, ya, merajuk selama 3 bulan tak nak bertabligh, lalu turun ayat, ya Muhammad, aku putuskan kau ya Muhammad juga bertabligh, menyampaikan. Sesungguhnya yang memberi faham itu aku Allah Subhanahu Wa Taala. Itu Rasulullah tunjukkan kita. Apalagi saya di hadapan ini, ya, yang kurang ilmunya, kemungkinan yang di hadapan saya ini terlebih tinggi. Jadi marilah pada malam ini kita dengar, tak usah mengambil faham. Kenapa? Faham itu milik Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian yang kedua, saya tidak bertujuan untuk mengajar, ya, kerana apa? Kerana yang di hadapan saya berkemungkinan lebih tinggi. Saya bukan guru, tuan-tuan bukan guru. Jadi adalah lebih baik pada malam ini kita sekadar bermuzakarah, ya, sekadar bermuzakarah, bertukar-tukar pendapat. Apa yang saya tahu, saya akan lontarkan pada malam ini. Baik, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap apa sekalipun kena ada tujuan. Tujuan kita cari makan, untuk menyara anak isteri, ya, tujuan kita buat rumah, untuk buat pekanan, buat tinggal anak isteri. Jadi begitu juga dalam hidup kita itu, apakah tujuan? Teruslah kita membicarakan yang ini. Apakah tujuan kita itu? Seandainya orang berkata tujuan hidup itu untuk beribadah, sedangkan sebelum Rasulullah tidak ada pemerintah pada solat, pada puasa. Jadi tujuan apakah diciptakan manusia? Tujuan apakah diciptakan makhluk? Tujuan apakah Allah ciptakan kita? Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, ambil perhatian ya. Adapun tujuan kita diciptakan di dunia ini adalah untuk menyatakan apa? Menyatakan yang kita ini tidak. Ingat, adapun tujuan kita dihidupkan di dunia ini untuk menyatakan yang kita ini tidak. Itu makanya Allah mengadakan sesuatu itu berpasang-pasangan. Ada jantan, ada betinanya, ada kecil, ada besarnya, ada putih, ada hitamnya. Jadi untuk kita mengenal Allah, untuk kita menyatakan Allah, bagaimana caranya untuk kita menyatakan Allah Subhanahu Wa Taala? Bagaimana untuk kita menyatakan yang Allah itu ada? Semua orang mengatakan Allah itu ada. Bagaimana kita nak menyatakan Allah itu ada? Seumpamanya kita nak takbir, Allahu Akbar. Bagaimanakah caranya kita ingat kepada Allah? Sedangkan Allah itu bersifat laisa kamitslihi syai'un. Allah itu bersalahan daripada yang baharu. Allah tidak boleh dibayang-bayangkan, Allah tidak boleh dikenang-kenangkan, ya, tidak boleh disangka-sangkakan. Allah bukan kuning, bukan putih, bukan tinggi, bukan rendah. Jadi macam mana kita nak membayangkan Allah? Kita nak ingat kepada Allah
semasa bertakbiratul ihram. Tak usahlah kata tempat masa lain, masa takbir Allah. Bagaimana kita nak menyatakan Allah? Jikalau tak boleh untuk menyatakan Allah, bagaimana kita nak bersolat? Sedangkan innamal a'malu binniyat, permulaan dengan niat. Macam mana kita nak berniat? Macam mana kita nak ingat pada Allah? Kita hanya sebut nama saja Allah. Tetapi apakah kita kenal Tuhan yang mempunyai nama? Allah itu sebutan bibir saja. Allah bukan suara, Allah bukan lidah, Allah bukan apa nama mulut. Jadi nak ingat Allah sebagai mana? Itu makanya barang siapa berhajat untuk mengenal Allah yang ada, hendaklah terlebih dahulu mengenal yang tidak ada. Barang siapa berhajat untuk mengenal Allah yang ada, hendaklah terlebih dahulu mengenal yang tidak ada. Setelah kita mengenal benda yang tidak ada, baru kita mengenal benda yang ada. Seumpamanya hitam. Bagaimana kita nak mengenal hitam jika kita tidak mengenal putih? Bagaimana kita nak kenal itu putih jika kita tidak tahu benda itu hitam? Itu Allah buat berpasang-pasangan. Kenapa kita kenal putih? Karena kita mengenal yang hitam. Setelah kita kenal hitam, baru kita boleh kenal yang putih. Bagaimana kita nak mengenal sihat kalau kita tak pernah mengenal sakit? Bagaimana kita nak mengenal apa nama tinggi kalau tak tahu rendah? Begitu juga Allah. Bagaimana nak menyatakan Allah itu ada kalau kita tidak kenal yang tidak ada? Ingat pesan ini sekali, Allah jadikan sesuatu berpasang-pasangan. Putih ada hitamnya, tinggi ada rendahnya, jauh ada dekatnya, ada yang tidak ada. Barang siapa berhajat untuk mengenal yang ada, adalah lebih dulu mengenal yang tidak ada. Setelah kenal yang tidak ada, baru kita kenal yang ada. Seumpamanya kita nak kenal putih, terlebih dahulu kita mengenal hitam. Setelah kita kenal hitam, baru kita kenal putih. Setelah kita kenal jiwa miskin, baru kita tahu kaya. Setelah kita mengalami sakit, baru kita tahu sihat. Begitu juga Allah. Bagaimana untuk menyatakan Allah itu ada? Sedangkan kita tidak mengenal yang tidak. Makanya apa tujuan kita diciptakan di alam dunia? Tujuan diciptakan kita sebagai makhluk, sebagai manusia ini untuk menyatakan yang kita itu tidak ada. Setelah nyata yang kita itu tidak ada, baru kita kenal yang ada. Setelah kita nyatakan diri kita itu sebenarnya tidak ada, baru kita mengenal yang ada. Ingat, tujuan kita diajarkan untuk menyatakan yang kita ini tidak ada. Yang tidak ada itu tidak ada, barulah yang ada itu ada. Kalau yang tidak ada pun ada, yang ada pun ada, bermakna kita syirik kepada Allah, mengadakan dua sifat Allah. Aku ada, Allah ada. Makhluk ada, Allah ada. Bermakna dua wujud. Jadi untuk menyatakan Allah itu ahad, untuk menyatakan mentauhidkan Allah itu satu, marilah kita pada malam ini menyatakan makhluk ini tidak ada. Yang ada hanya Allah Subhanahu wa taala. Nombor satu. Yang kedua, mesti orang bertanya, macam mana kata kita tak ada? Ini yang datang ni siapa? Macam mana nak kata kita tak ada? Kita masih perlu makan minum. Macam mana mengatakan kita tak ada? Kita perlukan nikah kahwin. Nak jawab macam mana? Tadi kita tidak boleh mengatakan kita ini ada. Kalau kita mengatakan kita ini ada, Allah ada, syirik kita kepada Allah SWT. Mewujudkan dua sifat ada. Jadi kita beriktikad bahawasanya kita ini tidak ada. Setelah yang tidak ada, barulah yang ada itu ada. Kalau kita ada, Allah ada, makhluk ada, Allah ada, maka syirik kita kepada Allah. Tidak bertauhid ini. Jadi ingat pada malam ini Allah ciptakan kita bertujuan untuk menyatakan yang kita ini tidak.
timbul persoalan. Kalau tak kita kata kita tidak ada, tapi yang makan minum siapa? Kita belajar wujud erti apa? Wujud erti ada. Ada sifat bagi Allah. Kalau Allah bersifat ada, makhluk bersifat tidak ada. Itu makhluk kita berpegang kepada makhluk yang tidak ada. Tapi kalau tidak adanya makhluk ini, yang berdiri di siapa? Yang duduk di siapa? Yang makan minum di siapa? Jadi begini jawabannya. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Ingat, siapakah yang berusaha? Siapakah yang berikhtiar? Siapakah yang berfikir? Siapakah yang makan minum? Siapakah yang bernafsu? Nak tahu siapakah yang bernafsu? Siapakah yang ada macam itu? Saya bertanya kepada tuan-tuan. Ada nama apa? Nama Najib Kamarudin. Najib ini ada ke tidak? Ada ke tidak sekarang? Ada. Kalau ada, tunjukkan saya mana Najib. Cuba tunjuk mana Najib. Cuba angkat tangan. Itu tangan. Ini dada. Ini mulut. Najib mana? Kalau kita kata kita tu ada, mana kita? Cuba tanya di sini, mana kita? Itu makanya orang tua-tua dahulu dia bagi satu iktibar kepada kita. Dalam pokok kelapa itu, mana kelapa? Ini orang tua dulu mengajar. Dalam satu pokok kelapa itu, mana kelapa? Tetapi pada masa itu, kita tak pandai untuk bawa pada diri kita. Pada malam ini, saya bagi tahu. Contoh pokok kelapa itu kita. Mana kita? Seandainya kita nama Johan, mana Johan? Ini tangan, ini dada, ini mulut, mana Johan? Itu makanya orang tua dulu bagi tahu seandainya satu pokok kelapa, mana kelapa? Yang atas itu dahan kelapa, daun kelapa, air kelapa, tempurung kelapa, batang kelapa, mana kelapa? Itu makanya mana kelapa? Mana dia? Kalau kita kata kita ada, mana kita? Cuba tunjuk mana. Jadi itu makanya mengakulah pada malam itu, marilah kita sama-sama bertauhid kepada Allah. Allah itu satu. Wujud artinya ada. Ada itu hanya bagi Allah saja. Kalau Allah ada, makhluk ada, syirik kita. Jadi mengakulah pada malam ini yang ada hanya Allah. Tapi soalannya, jikalau semuanya Allah, kita Allah apa? Siapa yang makan ini? Baik. Tuan-tuan muslimah yang dirahmati Allah, cuba bayangkan, jikalau tuan-tuan itu meninggal dunia, terbaring di atas apa? Sebidang tikar. Jikalau tidak kita boleh bayangkan kita meninggal, cuba bayangkan sahabat-sahabat kita meninggal, mak bapak kita meninggal, ya, terbaring di atas tikar. Lalu kita letak sekalian makanan-makanan yang lazat-lazat. Boleh tak diri nama apa tadi? Boleh tak Najib itu makan? Saya tanya, boleh tak Najib itu makan? Sedangkan mulut itulah tadi dia makan. Najib itulah tadi dia makan. Sebetulnya siapa yang makan? Kalau kata Najib, yang berbaringan itu Najib. Kenapa Najib tak boleh makan? Yang makan itu kerana hidup. Jadi mengakulah bahawasanya dia pun Najib itu ada, Najib tak boleh makan. Yang makan itu kerana apa? Kerana hidup. Kalau tak hidup, tak boleh makan. Jadi siapa yang berakal fikiran, berusaha? Siapa yang berikhtiar? Kita kata kita yang berikhtiar. Cuba bayangkan, jenazah yang terbaring itu, kita bagi bil elektrik, bil estro, bil air, letak di kepala dia, bubur satu kalkulator dan bubur satu kertas. Boleh tak dia buat kira-kira? Jawab, boleh tidak? Sedangkan dia ada anak.
berikhtiar. Ini menggambarkan bahwasanya dia berikhtiar karena hidup. Dia berusaha karena hidup. Dia berfikir karena hidup. Kalau tak hidup, tak dapat tu. Begitu juga, siapa yang bernafsu? Seandainya kita letak perempuan sekeliling jenazah itu, ada tak jenazah itu bernafsu? Ada tidak? Siapa yang bernafsu? Dia bernafsu karena hidup. Jadi bermaknanya kita ini tidak ada. Dia bernafsu karena hidup. Yang perlu pada makan minum karena hidup. Yang menyambung sakit susah karena hidup. Bukan karena nanti, bukan karena kita. Kita tak boleh pun makan. Jadi mengaturlah puasa pada malam ini keadaan kita menyenangi. Mana yang dikatakan sebenar-benar dia? Ini tangan bukan dia. Ini mulut bukan dia. Diri sebenar-benar diri itu, rohlah sebenar-benar dia. Apa itu roh? Roh itu artinya hidup. Hidup artinya hayat. Hayat artinya Allah Subhanahu wa taala. Hidup, roh artinya hidup. Hidup artinya hayat. Hayat artinya Allah Subhanahu wa taala. Ini. Biarpun kita adanya kita ini seumpama bayar dalam cermin. Tuan-tuan balik dengar pesanan saya. Biarlah ibu saya ini bodoh, tak apa. Baik jenazah, baik perempuan dan lelaki balik. Berdiri depan cermin. Siapa yang menjadi siapa? Ada dua apa? Ada satu. Nampak macam dua. Satu yang di luar, satu dalam cermin. Tapi siapa kedua-dua itu? Orang yang sama. Jadi wujudnya kita ini seumpama wujud bayang dalam cermin. Wujud yang tidak ada. Yang ada itu adalah Tuhan yang ampunya bayang. Kita ni semua wajah Allah. Kita ni semua bayang Allah. Betul-betulnya bayang, sebetul-betulnya wajah itu seumpama gambar kita dalam cermin. Ada yang tidak. Jadi ingat, tuan-tuan muslimat yang dalam hati Allah, marilah pada malam ini kita merendahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya yang melihat itu bukan aku. Yang melihat itu siapa? Allah. Ini kita nak. Ingat itu. Yang mendengar siapa? Yang mendengar Allah. Yang berkata-kata Allah. Yang bergerak Allah. Mana aku? Mana Najib? Mana aku? Tangan milik Allah, kaki milik Allah, mulut milik Allah, telinga milik Allah, anak isteri milik Allah, harta benda milik Allah. Mana yang aku milik? Itu makanya belajarlah mengenal diri. Orang yang mengenal diri rata-rata itu orang yang sudah tidak terlihat lagi diri sendiri. Orang yang mengenal diri itu setelah tidak lagi mengenal diri sendiri. Setelah kita tidak mengenal diri sendiri, barulah dikatakan kita mengenal diri. Selagi kita mengenal diri, bermakna tuan-tuan belum mengenal diri. Setelah kita tak kenal diri sendiri, barulah dikatakan kita mengenal diri. Macam mana nak kenal diri? Mana diri? Mana? Cuba cari. Ni tangan milik Allah. Kaki milik Allah. Wang ringgit milik Allah. Kereta besar milik Allah. Anak isteri milik Allah. Pengetahuan milik Allah. Pandai ikhtiar milik Allah. Mana kita? Itu makanya jangan sampai terlihat adanya diri. Begitu juga kita beribadah. Siapa yang berdiri solat? Siapa yang berdiri solat? Orang jenazah mati tadi ada tak kaki? Jawab, ada tidak? Kenapa tak boleh berdiri? Bukan kaki yang berdiri solat. Ada tak jenazah di tangan? Kenapa dia tak angkat kaki? Itu makanya kita jangan angkuh. Bukan kita yang beribadah, bukan kita yang taat, bukan kita yang alim. Jikalau Allah tak bagi kita taat, jikalau Allah tak bagi kita alim, tidak ada siapa yang mengenal alim. Kita ini hamba yang rendah, hamba yang hina. Tidak ada apa-apa bagi kita. Jangan mengaku alim, jangan mengaku lebih, jangan mengaku banyak solat. Banyak solat itu Allah yang bagi.
Berdiri kamu ada kaki kan? Orang jenazah ada kaki tidak? Kenapa tak diberi? Siapa yang berdiri solat? Siapa? Kaki Nabi. Yang berdiri solat bukan hayat kulit yang berdiri solat. Kerana hidupmu itulah yang kau berdiri solat. Kerana roh kamu juga menyebabkan kamu boleh bersolat. Jadi siapa yang bersolat? Yang bernafsu siapa? Hayat. Yang berkehendak hayat. Yang bersolat juga hayat bukan kita. Kita tidak berkuasa untuk berdiri. Makanya kita jangan angkuh. Marilah pada malam ini sama-sama kita berserah diri kepada Allah. Ambillah diri ini ya Allah. Tidak ada apa-apa pun bagiku ya Allah. Biar miskin kau campak padaku, alhamdulillah. Kan aku tidak ada. Sakit pun sakitlah. Miskin pun miskinlah. Karena aku sudah tidak ada ya Allah. Aku sudah jual diriku ini dan tidak akan pernah dibeli kembali. Selama mana pun kita berserah diri kepada Allah. Seandainya orang tak bayar hutang kita, jangan kita marah kepada orang. Sebab apa? Sebelum dia tak bayar hutang aku, Allah akan lebih dahulu mencatat di lauh mahfuz, kamu tak bayar hutang. Dia tak bayar hutang kita. Macam mana kita boleh marah kepada orang? Sedangkan Allah menetapkan tulisannya pada azali, kau tak bayar hutang. Ini orang yang tidak ada diri. Tidak ada perasaan marah. Tidak ada perasaan cemburu. Tidak ada perasaan dengki. Tidak ada perasaan tamak halaba. Cukuplah apa gaji yang aku ada. Aku tak perlu lebih kepada itu. Kerana barakah duit yang aku ada, biarpun sedikit duit, tetapi Allah, aku ada. Mana banyak Allah dengan duit. Biarpun gaji aku tinggal 200, tetapi aku ada Allah. Mana besar Allah dengan duit. Ingat, kita ini tidak ada. Ingat, aku tidak. Yang rajin solat pun Allah yang bagi. Bukan kerana taat kita. Taat kita pun Allah yang bagi. Kita tidak ada apa-apa. Jangan sombong. Makanya pada malam ini, mari kita belajar. Jangan sombong hidup di dunia. Mengaku kita gagah, mengaku kita kaya, mengaku kita kuat, mengaku kita alim. Tidak. Yang alim Allah yang bagi. Yang gagah Allah yang bagi. Duit Allah yang bagi. Kita tidak. Inilah kaedah kita mengenal diri sendiri. Siapakah? Siapa aku? Aku tidak ada. Setelah kita mengaku yang aku itu tidak ada, barulah orang itu dikatakan sebenar-benar mengenal diri. Ingat ya, pada malam ini kita buanglah angkuh kita, kita buanglah sombong kita, kita buanglah alim kita. Alim kita datang masjid awal, Allah yang berapa? Bukan kita. Rajin aku supaya malam, Allah yang bagi, bukan kita. Jadi mana aku? Aku tidak ada apa-apa ya Allah. Itu barulah dikatakan sebenar-benar jadi hamba. Ya, ingat. Tengok Sayyidina Abu Bakar. Halusnya Sayyidina Abu Bakar. Orang hutang duit dia. Dia nak pergi sembahyang Jumaat. Masjid sebelah. Dia terpaksa mengikut kampung lain. Takut berjumpa dengan orang hutang duit dia. Sebab apa? Sebab di hatinya duit yang orang hutang itu bukan duit aku. Duit milik Allah. Dia tak bayar pun tak apa. Bukan duit aku. Duit milik Allah. Kalau dia tak bayar pun, bukan dia yang tak bayar. Siapa tetapkan tak bayar? Allah. Kalau kita meniaga pasar malam, rugi. Sabar. Sabar senang saya sebut. Tetapi yang menanggung rugi. Tapi ingat, yang mendatangkan hujan itu siapa? Menyebabkan pasar malam kita tak laku. Ya, yang tak laku itu bukan kerana hujan. Memang Allah tak nak bagi rezeki kepada kita. Buat hujan lah, buat terbalik lah, jatuh api makanan. Sebetulnya bukan kerana terbalik itu. Kerana dah Tuhan dah nak bagi rezeki kepada kita. Alhamdulillah, la syakartum la azidanna. Begitu juga seorang isteri. Kalau dicerai oleh suami, ingat, tak usah marah. Sebab itu bukan mulut suami yang menceraikan kita, betul tidak? Tulisan siapa menceraikan kita? Tulisan di kitab lauh mahfuz. Makanya berbaik-baik pasal bergaduh. Ya, jaga anak sama-sama. Dah jodoh kita tak panjang. Ini tidak. Si suami, mentah-mentah cerai, tak bagi nafkah, tak peduli, tak baik semacam itu. Ingat, si
isteri macam itu juga. Bukan suami kita yang menceraikan kita. Siapa yang menggerakkan mulut suami kita? La tataharraku zarratan illa biiznillah. La tataharraku zarratan illa biiznillah. Tidak bergerak dia bersaudara itu tidak izin. Kita tidak izin Allah. Jadi cerai pun izin Allah. Rugi dalamnya juga pun izin Allah. Turun pangkat pun izin Allah. Naik pangkat pun izin Allah. Datang ke masjid ini pun dengan izin Allah. Jadi kita tidak ada apa-apa yang berhak untuk mengaku yang kita alim, kita bakar, kita berusaha. Ya, jadi pada malam ini, lepas ini, marilah kita jadi hamba yang sebenar-benar. Ya, pulang segala-galanya kepada Allah. Kalau tak ada duit pun alhamdulillah. Kalau tak tahu aku tak ada duit. Bukan Allah tak tahu. Pada siapa bersyukur kepada kemiskinan, Allah ganti balik dengan kekayaan. Kalau kita bersyukur dengan kesusahan, Allah ganti balik dengan kegembiraan. Karena semua milik Allah. Ya, baik. Setelah kita mengenal yang tidak ada, barulah kita mengenal yang ada. Macam mana nak melihat Allah? Macam mana nak mengenal Allah? Macam mana nak menyatakan Allah? Karena masa yang sesingkat ini, marilah pada malam ini kita mengenal Allah. Tadi kita sudah mengenal diri kita. Diri kita ada tidak? Diri kita tidak ada. Setelah mengenal yang tidak ada, tidak ada, baru kita mengenal yang ada itu ada. Baik, mana Allah? Mana Allah? Kita tahu semua saja. Allah itu nama saja. Mana Tuhan yang mempunyai nama? Kita angkat takbir Allah Akbar. Mana Allah? Nak ingat macam mana? Biru bukan kuning, bukan putih, bukan. Nak ingat macam mana? Nak ingat macam mana? Ini kalau tuan-tuan tak beringat kepada Allah, bayangkan, beribadah itu untuk saya. Selama ini kita beribadah untuk siapa? Ini kalau Allah pun tak boleh kita ingat. Pasal apa kita tak boleh nampak Allah? Tidakkah ayat Tuhan mengatakan fa'aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Fa'aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Mana saja kamu hadap mukamu, situ wajah siapa? Allah. Kenapa kamu tak nampak? Mana saja kamu hadapkan mukamu, situ wajah Allah. Kenapa kita tak nampak? Kenapa? Salah kalau Al-Quran itu? Al-Quran tak salah. Itu kalam Allah. Mana salah? Cuba bayangkan. Mana salah? Kenapa sampai tak nampak Allah? Terang tak cahaya matahari di waktu siang? Jawab, terang tidak? Terang. Terangnya cahaya matahari, terang lagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa sampai kamu tak nampak? Terang tak cahaya matahari? Seterang-terang cahaya matahari, terang lagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa sampai kamu tak nampak? Dekatnya Allah itu seumpama mata putih dengan mata hitam. Dekat ke tidak mata putih mata hitam? Dekat mata putih mata hitam. Dekat lagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa sampai kamu tak nampak? Kita hanya melawan Allah, sebut nama saja. Mana Tuhan yang mempunyai nama? Allah itu teramat nyata. Allah itu teramat terang. Kenapa seterang-terang Allah kamu tak nampak? Kenapa senyata-nyata Allah kamu tak nampak? Sedekat-dekat orang ini pun dekat lagi Allah. Sedekat mata putih ke mata hitam, dekat lagi Allah. Seterang-terang saya makan terang lagi. Kenapa sampai kamu tak nampak? Allah itu meliputi sekalian alam. Cuba tuan-tuan cari dalam masjid ini, mana tempat yang tidak ada Allah? Ada tidak? Jawab. Ada tidak dalam masjid ini tidak ada Allah? Jawab, ada tidak? Tidak ada. Kalau tidak ada, kenapa kamu tak nampak? Allah itu meliputi sekalian alam. Tidak ada tempat yang tidak ada Allah. Tidak ada tempat yang tidak ada Allah. Kenapa sampai tak ada? Kita bercakap saja Allah meliputi sekalian alam. Meliputi di mana? Cuba tunjuk. Kata meliputi, cuba tunjuk di mana? Cuba tunjuk di mana? Kata meliputi. Balik darah, pergi buka kain sarung tengok. Ada tak tempat yang tidak ada Allah?
Seluk bukit ada tak tempat yang tidak ada Allah? Angkat sejadah, angkat kapit ada tak tempat yang tidak ada Allah? Cuba jawab, ada tidak? Malaikat Allah meliputi sekali alam. Semua tempat ada tidak? Ada. Mana Allah? Kenapa sampai tak nampak? Nah, itu makanya ilmu ini muslim-muslimah yang dirahmati Allah. Ramai orang yang berpandangan serong. Ramai yang berpandangan serong terhadap ilmu makrifat. Sebut saja makrifat kata salah. Sebut saja makrifat kata sesat. Sebut saja makrifat kata tak betul. Kalau tak betul, mana yang betul? Cuba, mana yang betul? Takut dengan makrifat. Tetapi sesungguhnya barang siapa takut kepada yang takut, tuan-tuan tidak akan dapat yang tidak takut. Jangan takut mengharungi rintangan ilmu. Kenapa? Ilmu itu untuk sampai kepada Allah SWT. Untuk sampai kepada Allah. Kenapa ilmu nak takut? Kenapa nak takut pada ilmu? Ilmu ini, ilmu sampai kepada Allah SWT. Pada malam ini, jangan benar saya keluar dari masjid ini kalau tuan-tuan tidak boleh mengenal Allah SWT. Terlampau senangnya ilmu mengenal Allah ini. Tidak ada ilmu dalam dunia ini yang paling senang, paling mudah, paling remeh, paling rendah melainkan ilmu mengenal Allah SWT. Kenapa sampai tak nampak? Di malam ini diri sudah kita kenal, diri sebenar-benar diri itu mana. Kemudian supaya kita mengenal diri, mari kita mengenal mana Allah. Jadi sebelum kita mengenal Allah ini, saya akan beritahu di penghujung cerita, di penghujung ceramah. Ya, baik. Muslimin muslimah yang dirahmati Allah. Cuba kita bayangkan baru sejak kita bersolat. Mana yang dikatakan sebenarnya solat mana? Yang kita berdiri diri rukun 13. Yang kita lebih rukun 13. Yang kita rukun sujud rukun 13. Mana solat? Mana yang dikatakan solat? Coba begitu. Yang berdiri tadi rukun 13. Yang rukun sujud rukun 13. Solat mana? Mana solat? Itu makanya belajar wala syariatin ala haqiqatul batilah. Pada siapa mengerjakan syariat saja dengan tidak ada hakikat, batilah itu batal. Ini ilmu ulama-ulama zaman dulu. Wala syariatin ala haqiqatul batilah. Pada siapa buat syariat tidak ada hakikat, ibadahnya batal. Baik, mana hakikat solat? Mana? Mana solat? Mana? Jikalau kita gagal bersolat, apa hukum? Baik, solat itu ada rukun dan hukumnya. Solat ada rukun 13, semua dah kita tahu. Kita hafal dengan tadika. Tetapi jangan lupa, selain pada rukun, solat itu ada hukumnya. Hukum solat ada berapa? Ada 3. Fi'li, qauli, qalbi. Baik, hukum fi'li, hukum perbuatan. Berdiri, rukuk, sujud, lulus. Budak 2 tahun pun lulus. Sama dengan orang tua buat. Lulus. Qauli, bacaan. Anak kita yang berharap lagi pandai baca-baca. Lulus. Tetapi, mana hukum qalbi? Mana bersolat dengan hukum qalbi mana? Kalau tidak kalau tuan-tuan meninggalkan rukun dan meninggalkan hukum, sah ke batal? Jawab sah ke batal? Itu tuan-tuan yang jawab, bukan saya. Mana hukumnya qalbi? Rukun ada 13, hukum ada 3. Fi'li, qauli, qalbi. Fi'li lulus yang kita buat tadi, fi'li, rukuk, sujud, tunduk itu fi'li. Qauli bacaan lulus. Mana hukum qalbi?
ihram, mi'raj, munajat, tabligh. 7 perkara. Tak usah ambil 7. Kita ambil nombor 1 yang kosan. Barang siapa nak bersembahyang, jangan tinggalkan kolbi. Fi'li, qawli, kolbi. Kolbi terbagi 7. Mari kita ambil nombor 1 iaitu kosan. Apa itu kosan? Kosan itu menyatakan niat. Mana niat? Sahaja aku sembahyang maghrib 3 rakaat itu lafaz niat. Itu bukan niat, itu lafaz niat. Mana niat? Innamal a'malu binniyat, bermula amal dengan niat. Mana niat? Sahaja aku sembahyang maghrib 3 rakaat itu lafaznya niat. Kamu tak cerita kepada aku nak sembahyang maghrib 3 rakaat. Sebelum kau turun tangga tu, aku tahu tak kamu nak sembahyang maghrib 3 rakaat. Itu lafaznya niat. Mana niat solat? Ini maknanya kita kena belajar ilmu makrifat. Jangan tuduh makrifat salah, tuduh makrifat sesat. Jikalau sesat, salah makrifat, mana niat yang betul? Mana niat yang betul? Niat dengan lafaz niat itu lain. Lafaz niat itu di bibir mulut. Niat sesuatu yang tidak berhuruf, tidak bersuara. Itu baru niat. Lintasan hati, bukan niat. Tuan-tuan tahu tak selepas malam ini senang nikmat? Tak tahu kan? Itu niat, tidak berhuruf dan tidak bersuara. Jadi maknanya solat ditegakkan. Baik, pergi pada 2 kalimah syahadat. Ada 2 kalimah, kalimah tauhid dan kalimah rasul. Mari kita pergi pada kalimah syahadat. Kalimah syahadat itu ada 4 bahagian. La ilaha illa Allah. La itu nafi, tolak, buang. Kita nak tolak apa, nak buang apa, nak nafi apa? Cuba. Masa kita sebut la, nak tolak apa? Nak buang apa? Ilaha isbat balik. Isbat ni artinya kita ambil balik apa kita buang tadi. Kutip balik apa kita tahu tadi. Ambil balik. Tapi ni kalau buang tu tak tahu macam mana nak ambil. Masa kita sebut la, nak tolak apa? Nak tolak apa masa sebut la itu? Cuba sebut nak tolak apa? Nak nafi apa? Ni kalau tak tahu nafi dan isbat, mana nak syahadat kita dipakai? Mana syahadat kita? Nafi isbat pun tak tahu. Kalau sekadar sebut saja, budak kecil pun boleh sebut. Tengok, solatnya gagal, niatnya gagal, syahadatnya gagal. Mana yang betulnya kita? Saya tak tahu. Saya bertanya kepada tuan-tuan dia, macam mana nak niat yang betul? Macam mana nak bersolat yang betul? Macam mana nak bersyahadat yang betul? Saya tak tahu. Saya tanya tuan-tuan, kita tak bermuzakarah malam ini. Macam mana nak bagi lepas syahadat kita? Macam mana nak bagi lepas solat kita? Macam mana nak bagi lepas niat kita? Begitu juga ambil sembahyang. Ambil sembahyang itu memerlukan air yang mutlak. Air mutlak itu cirinya 3. Tidak berbau, tidak bertukar warna, suci lagi menyuci. Sedangkan air bau klorin. Kata air mutlak tidak berbau. Itu makanya pergi ke sungai. Sungai ada taing keruh ni. Sudah bertukar warna. Macam mana nak mengambil air wudu? Sedangkan air wudu itu mesti air mutlak yang tidak berbau, tidak bertukar warna, suci lagi menyucikan. Air suci lagi menyucikan ini apabila kena di kulit ini, dia boleh suci sampai ke najis kita. Ini bau suci lagi menyucikan. Cuci di kulit boleh cuci sampai ke darah daging sampai jantung kalbu. Mana nak cari air nurani? Air mana? Air mutlak. Dia tidak berbau, tidak bertukar warna, suci lagi menyucikan. Mana nak cari? Itu maknanya sebenarnya air mutlak itu adalah air nurani. Barang siapa berjumpa dengan air nurani, barulah berjumpa dengan sebenarnya air mutlak.
Air nurani inilah yang tidak bertukar warna, yang tidak berbau dan suci dan dimiliki. Mana nak cari air nurani? Mana nak cari air nurani? Air pahit itu air zahir saja. Mana air hati kotor mana? Wala syari'atin ala hati kotor batilan. Wa syariat tidak ada hakikat itu batilan batal. Air yang kita ambil ini zahir saja, cuci setakat siku saja. Tempat lain Allah tak nampak ke? Tempat lain Allah tak nampak ke jawab? Nampak kan? Kenapa kita tak ratakan air solat air wuduk itu seluruh jasad kita? Kenapa kita tak ratakan? Sebab Allah nampak dalam perut kita. Allah nampak dalam darah daging kita. Jadi macam mana nak cucikan air wuduk itu sampai ke jatuh ke? Macam mana? Itu maka kena belajar. Mana yang dikatakan sebenar-benar air yang mutlak mana? Cuma saya tahu air mutlak itu air nurani yang berada dalam hati nurani. Mana hati nurani? Hati nurani bukan dalam dada, hati nurani bukan di luar dada. Pada siapa mengenal hati nurani, di situlah sebenar-benarnya air mutlak. Jadi carilah hati nurani. Saya tak tahu. Saya tanya. Tapi pada siapa berjumpa dengan hati nurani, berjumpalah dengan air sebenar-benar mutlak. Tidak berbau, tidak bertukar warna dan suci lagi ini. Tapi ingat, hati nurani bukan dalam dada. Hati nurani bukan di luar dada. Cari. Pada siapa saya bagi tahu satu lagi. Pada siapa berjumpa dengan hati nurani, di situ tempatlah yang dikatakan rumah. Kalbu mukmin baik. Kalbu itulah sebenar-benar rumah. Hati nurani itulah yang bernama kalbu. Pada siapa berjumpa hati nurani, berjumpalah kalbu. Pada siapa berjumpa kalbu, berjumpalah rumah. Kalbu mukmin baik. Betul tidak? Betul. Cari kalbu mukmin. Pada siapa berjumpa dengan kalbu mukmin, di situlah rumah. Di situlah kiblat. Di situlah air nurani. Di situlah air sujud dalam solat. Di situlah yang dikatakan boleh timbul rasa ikhlas. Di situ boleh timbulnya rasa redha. Jika tak berjumpa dengan rumah Allah, jangan membohong tuan-tuan kata sabar. Jangan membohong tuan-tuan kata ikhlas. Penipu. Pada siapa belum berjumpa dengan hati nurani, pada siapa belum berjumpa dengan kalbu, tuan-tuan jangan harap kata ikhlas. Ikhlas itu setelah datangnya daripada kalbu. Kalau kita tak mengenal kalbu, macam mana tuan-tuan kata ikhlas? Kalau kita tidak mengenal kalbu, macam mana tuan-tuan kata sabar? Hanya orang mengenal kalbu sahaja yang boleh sabar, yang boleh tawakal, yang boleh ikhlas. Maka carilah kalbu mukmin baitullah iman. Bukan dalam dada, bukan di luar dada. Saya nak cerita pasal tahu. Setakat itu dia tahu. Jadi, air sembahyang kita gagal, solat kita gagal, kalimah syahadat kita gagal. Apalah artinya kita hidup sebagai manusia? Saya tumpang bertanya. Saya bukan datang nak mengajar. Saya nak bertanya kepada tuan-tuan. Bagaimanakah kita sekarang? Termasuk saya. Solat kita tak habis. Nanti solat kita hanya buat rukun 13 saja. Berdiri rukun 13, rukun sujud rukun 13. Solatnya mana? Solat ada rukun dah hukum. Kita buat rukun saja. Rukun budak 2 tahun boleh tak? Mana hukumnya solat? Fi'li, qauli, qalbi. Fi'li, qauli, mana hukum qalbi? Hukum qalbi ada 7. Qasad, ta'aruf, ta'yid, mi'raj, ihram, munajat, takbir. Tak usah ambil yang 7, ambil satu je. Mana dikatakan qasad? Qasad itu menyatakan niat. Mana niat? Mana niat? Saja bersembahyang maghrib, saja bersembahyang isyak, apa rakaat kepada Allah Taala. Itu lafaz niat. Sebelum kita turun tangga itu, Allah tahu tak kamu nak sembahyang isyak 4 rakaat. Itu lafaznya. Mana niatnya mana?
itu sesuatu yang tidak berhuruf, tidak bersuara. Bukan lintasan akal, bukan lintasan hati. Mana dia? Apalagi yang mana? Sudah gagal. Syahadat. Kalimah tauhid tak lepas, apalagi kalimah rasul. La ilaha illa Allah. La nafi. Nafi nak buang, nak tolak, nak tohok, nak nafi apa? Nak buang. Apabila kita sebut la, anaknya apa? La itu la. Kalau sekadar sebut saja radio boleh sebut. Nak nafi apa? Lepas tu ilaha isbat balik. Kita ambil balik yang kita buang tadi. Kita ambil balik yang kita tolak tadi. Jadi kalau tolak pun tak tahu, macam mana nak ambil balik? Tak tahu nafi, macam mana nak tahu sifat? Pada siapa tak tahu nafi dan tak tahu sifat, sah tak syahadat dia? Suatu yang jawab, bukan saya tak tahu. Saya cuma melontarkan kemusykilan untuk dijawab. Bukan nak mengajar. Kalau mengajar dia beritahu lah. Solat itu apa, syahadat itu apa, ni saya tunggu bertanya betul. Air semayang gagal. Jadi jam dah pukul berapa? Jam sudah pukul 10.15 kan? 10. Apa kita nak habis pukul 10.30 ke 11 lah cuba. Pukul berapa kita nak habis? Habis sekarang pukul ni emas. Baik. Berapa lama lagi nak berhenti? Baik, ada sahabat kata ujian. Dengar sini muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Apakah kita ni dijadikan untuk tempat uji kaji Allah? Kalau dijadikan kita ni untuk tempat jadi uji kaji Allah, bermakna Allah tak tahu apa yang berlaku. Berlaku dulu baru tahu sebetulnya kita ni bukan tempat uji kajinya Allah. Kita dijadikan untuk menyatakan Allah. Jangan lagi mengatakan ini ujian Allah, itu bagi orang yang tidak mengenal diri. Allah bukan jadikan kita tempat eksperimen. Allah bukan jadikan kita tempat uji kaji. Oh jadi macam ni barulah kamu rasa nak sembahyang, jadi gini barulah kamu rasa nak adil. Kita ni bukan tempat Allah jadikan tempat uji kaji. Kita bukan tempat eksperimen Allah. Dijadikan kita untuk menyatakan Allah SWT. Jadi berbalik kita kepada soalan yang kita tinggal tadi. Macam mana kita nak menyatakan Allah? Nak tahu tidak? Allah ilmu dia jawab. Saya belum mau nanti. Jauh dah. Ya. Nak tak mengenal Allah? Ya. Baik, alhamdulillah nasib. Tidak ada tujuan yang paling besar kita hidup di sini melainkan mengenal Allah Subhanahu. Mengenal Allah ini jangan sipi-sipi kata Firaun. Mengenal Allah ini jangan bayang-bayang, jangan syak-syak wasaka. Biar nyata, biar jelas. Pucuk paku, sayur pun paku ditanam oleh ulama seberang. Kamu tengoklah aku, kamu tiliklah aku. Sesungguhnya aku berada di tempat terang. Ini pantun terkenal. Sayur paku, pucuk pun paku dimasak oleh ulama seberang. Tengoklah aku, tiliklah aku. Sesungguhnya aku berada di tempat terang. Tetapi kenapa kamu tak nampak aku? Kata Allah SWT. Pada malam ini, marilah sama-sama kita melihat Allah. Sama-sama kita menyatakan Allah. Mana Allah? Saya beritahu lagi sekali. Terangnya cahaya matahari, terang lagi Allah. Dekatnya mata putih, mata hitam, dekat lagi Allah. Allah meliputi sekalian alam. Tidak ada tempat yang tidak ada Allah. Fa'aina ma tuwallu fasama wajh Allah. Mana saja kamu hadap muka situ wajah Allah. Mana Allah? Baik. Macam ni cara nak ingat kepada Allah. Macam ni cara nak nampak Allah. Ya, dengar baik-baik ya muslimah ya. Biarpun jauh, tengok saya ini. Ya. Ini besar ilmu ini.
Seumpamanya saya baca satu ayat, wa aina ma tuwallu fasama wajhullah. Mana saja kamu hadap kamu situ wajah Allah. Baik. Seumpamanya kita bawa kereta. Bawa kereta, tiba-tiba lembu melintas di depan kita. Siapa melintas? Lembu melintas di depan kereta kita berbrek. Kita brek, kita ingat ayat Quran kata, mana kamu hadap kamu di situ wajah Allah. Sekarang ini tuan-tuan tengok wajah Allah apa? Tuan-tuan tengok lembu, jawab. Cuba jawab. Tengok siapa? Tengok lembu. Tapi ayat Quran tadi pergi mana? Salah tak Al-Quran itu? Tak betul Allah itu. Cuba jawab lagi sekali. Nampak lembu kan nampak Allah? Tak ketat hati tu. Ya Allah, ya Allah. Nak kata Allah, mana mungkin Allah ada ekor, ada tanduk, ada kaki? Lembu ada ekor, ada tanduk, ada kaki. Takkan Allah ada tanduk, ada kaki, ada lembu? Ada ekor. Nampak Allah kan nampak lembu? Cakap betul-betul, nampak Allah kan nampak lembu? Takkan Allah ada ekor? Takkan Allah ada kuku? Takkan Allah ada tanduk? Betul-betul jawabnya. Nampak Allah kan nampak lembu? Nampak lembu separuh Allah. Ayat Quran tak pernah mendusta. Semua kita yang tidak faham. Tapi apabila orang cerita, kita akan salah faham. Tuduh orang itu sesat, tuduh orang itu tak betul. Yang betul yang mana? Kalau salah mana yang betul mana? Jadi macam dia. Tuan-tuan dan puan-puan muslim-muslimah ya dia macam. Macam mana nak tukar makhluk itu jadi Allah? Macam mana nak pandang makhluk lembu itu supaya nampak Allah macam mana? Jadi kita bukan pandang lembunya, bukan pandang tanduknya, bukan pandang ekornya. Hidup ke mati lembu? Hidup sifat siapa? Hayat itu apa? Makanya aku melihat hayatnya lembu. Nampak Allah tidak? Cakap. Hayat itu apa? Hidup itu siapa? Allah. Hidup ke mati lembu? Hidup siapa? Itu makanya aku bukan pandang kaki lembu, aku bukan pandang tanduk lembu, aku pandang hayatnya lembu. Hayat itu hidup itu Allah. Baru nampak Allah. Oh, baiklah. Tiba-tiba terlanggar lembu itu. Mampu lembu itu. Tengok lembu mampu. Nasib baik kita tak mampu. Jadi macam mana lembu yang mampu itu nak pandangkan wajah Allah macam mana? Fa'aina ma tuwallu fasama wajhullah. Mana saja kamu hadap muka wajah siapa akan nampak? Kalau ini lembu mampu dia macam mana nak pandang? Ini cara kaedah kita nak memandang Allah, menyata Allah, melihat Allah. Macam mana lembu mati itu nak pandang Allah macam mana? Wujud hati apa? Jawab buat sini. Wujud hati apa? Ada sifat siapa? Allah. Lembu tu ada ke tidak? Ada. Aku pandang ada, ini bukan pandang lembu ni. Tahu nama Allah. Aku pandang ada lembu itu, bukan aku pandang lembunya. Lembu tu makhluk, ada sifat siapa? Allah. Makanya tak ada tempat pun kita tak nampak. Baik, kemudian pergi lagi. Dengar ni jemaah wanita, jangan siapa-siapa pun bercakap. Ya. Baik, pergi lagi ada jumpa trafik light. Ada merah, kuning, hijau. Baik. Macam mana kita nak melihat trafik light itu supaya kita nampak? Macam mana? Kuning bukan Allah, merah bukan Allah, hijau bukan Allah, mata bukan Allah. Macam mana nak melihat? Macam mana? Baik. Basar arti apa? Ini warna apa ni?
Basar artinya apa? Sifat siapa? Sifat kita? Cakap sifat kita? Buta. Ya, buta. Baik. Ini warna apa? Tadi kata buta? Mana satu betul? Sekejap cerdik, sekejap buta. Saya tanya lagi sekali. Ini nak belajar cara mana kita nak melihat Allah, cara mana kita nak pandang Allah, cara mana kita nak menyatakan Allah hari-hari dalam kehidupan kita seharian ini. Cuma kita pandai sebut Allah, Allah itu nama saja. Mana Tuhan yang nak punya nama? Mana sebenar-benar Allah? Ini yang kita nak belajar. Baik. Basar arti apa? Melihat. Sifat siapa melihat? Allah. Sifat makhluk? Buta. Baik, ini warna apa? Nampak atau tidak? Kita melihat atau Allah melihat? Tuhan-Tuhan Allah. Tapi yang kata Allah melihat? Macam mana keadaan sekarang? Nak kata kita melihat, kita buta. Nak kata Allah melihat, Tuhan-Tuhan Allah. Macam mana keadaan? Itu maka mengaji dia putus. Dia betul-betul tamat mengaji. Dia tak ada soalan lagi sesudah itu. Macam mana nak putuskan benda ini? Macam nak nyatakan Allah pada traffic light? Jadi macam ni muslimat yang dalam Islam. Bir kuning bukan Allah, hijau bukan Allah, merah bukan Allah, traffic light bukan Allah, mata bukan Allah. Mana Allah? Tuan-tuan melihat ke tidak? Melihat. Melihat sifat siapa? Melihat tu yang Allah ni. Bukan traffic light Allah, bukan cahaya merah kuning biru putih itu Allah, bukan mata itu Allah. Melihat itu. Melihat tidak? Traffic light. Lihat tidak? Jawab lihat tidak? Allah. Ini cara kita menyatakan Allah. Melihat itu yang Allah. Boleh dah kenal Allah pada malam ini? Melihat itu kenal Allah. Kita balik kerja, nampak anak, datang papa. Ya, ayah. Nampak tak anak? Nampak tidak anak itu? Allah. Nampak tak jadi kaya? Ada apa ni, garisan putih. Nampak tidak? Nampak. Melihat siapa? Itulah yang melihat itu Allah. Jadi tuan-tuan muslimin muslimah yang dirahmati Allah, masa buah kereta, kita nampak jalan, dia nampak Allah. Kita nampak terpilai, dia nampak itu, dia melihat Allah. Kita nampak anak isteri, dia melihat Allah. Ini baru kita cara kita nak kenal Allah, cara kita nak menyatakan Allah, cara kita pandang. Apa saja kita lihat Allah. Tengok televisyen, nampak Piramli apa ni menyanyi. Bukan televisyen itu Allah, bukan apa ni Piramli itu Allah. Mendengar itu Allah. Dengar tak Piramli menyanyi? Dengar tidak? Sama arti apa? Sifat siapa mendengar? Makanya kita dengar Piramli menyanyi Allah. Bukan lagu itu Allah, mendengar itu Allah. Ni Papa kalau balik kan beli ikan ya, 2 kilo beli ikan, bini kita pesan. Dengar tak? Dengar tidak? Allah. Senangnya kita ingat kepada Allah. Dengar Injil Buku. Budak ni merempit daripada bawah malam-malam buta ini.